Ketua UMNO Sabah Bung Mokhtaradin digugurkan daripada jawatan Timbalan Ketua Menteri selepas rombakan kabinet dilakukan Ketua Menteri Haji Jinor. Beliau sebelum ini merupakan antara tiga Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Kerja Raya. Bung digantikan oleh Syahilmi Yahya, Adun Barisan Nasional Tanjung Keramat yang menyandang dua portfolio itu. Dua lagi Adun BN yang sebelum ini memegang jawatan menteri turut digugurkan, iaitu Adun Sukau Jafri Arifin dan Adun Karambunai Yaakob Khan. Syahilmi yang juga ahli Parlimen Putatan antara lima Adun UMNO yang mengekalkan sokongan mereka kepada Haji Ji sebagai Ketua Menteri selepas Bung mengumumkan parti itu menarik balik sokongan terhadap Haji Ji. Dalam kenyataan hari ini, Haji Ji berkata rombakan kabinet adalah sesuatu yang perlu dan bertujuan mengukuhkan kerajaan negeri sekarang.